Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. InsyaAllah kita sambung kembali kuliah Tafaqquh Fiddin kita pada hari Ahad bulanan. Semoga mudah-mudahan Allah Ta'ala beri rahmat kepada kita. Allahumma a'inna, Allahumma aghlina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa warzuqna bil afiyah. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah sebagaimana biasa kita akan mulakan kitab kita dengan bacaan tentang kelebihan ilmu daripada kitab Matla'il Badrain wa Majma'ul Bahrain karangan Syekh Muhammad bin Ismail Daud Al-Qahtani rahimahullah. Kita dah berada di penghujung perbicaraan berkaitan dengan fadail ilmi. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fid darain amin. Dan hikayat. Baik, di ujung perbicaraan berkaitan dengan kelebihan bentuk ilmu ini, Syekh Muhammad Ismail bin Al-Qahtani dia selepas dia bawa ayat Quran, dia bawa hadis-hadis Nabi, lalu dia bawa penceritaan, hikayat-hikayat yang dinukilkan daripada para salafus salih, para alim ulama. Jadi hikayat ini apabila dinukilkan oleh para salafus salih dan para alim ulama, kita boleh ambil sebagai panduan, tapi bukan sebagai hukum, sebagai memberi motivasi kepada kita. Jadi tak salah. Walaupun barangkali kadang-kadang orang sebut kita nak tengok pada Quran dengan hadis semata-mata. Tapi kalam-kalam salafus salih boleh kita ambil. Bahkan termasuklah mimpi para salafus salih. Kita akan jumpa dalam kitab, umpamanya kitab At-Tadhkirah fi Ahwalil Mauta wal Akhirah karangan Imam Qurtubi. Dia akan nukilkan juga kadang-kadang mimpi-mimpi para alim ulama. Begitu juga kitab Ar-Ruh karangan Ibn Qayyim. Juga banyak dia menukilkan tentang mimpi para alim ulama. Mimpi salafus salih, mimpi orang baik. Dan adapun kalau mimpi, ada juga mimpi orang yang jahat. Contoh Fir'aun mimpi. Kan? Fir'aun ni dia mimpi bahawa tahta dia akan jatuh. Akan dibunuh oleh dijatuhkan oleh seorang bayi lelaki. Itu mimpi Fir'aun. Dah diambil kira dah. Sebab apa makna malaikat selamat? Malaikat selamat pada kita. Malaikat selamat itu maknanya malaikat kita ampun. Ia ada makna yang kita bincang kepada Allah itu. Bingung yang betul-betul selamat. Berdoa kepada penuntut ilmu. Binatang di padang, dalam hutan, berselamat untuk orang penuntut ilmu. Ikan di laut, kita sepakat di sungai, di laut, semuanya berselamat kepada penuntut ilmu. Berdoa supaya diberi rahmat, diberi pengampunan, dan diberi pahala untuk sedih. Yang sedih ini pangkat atas semua. Katanya Abu Bakar As-Siddiq. As-Siddiq di mana? Orang yang benar. Siapa dia tahu kelebihan? Orang yang
Di sini kelebihan. Dan tersebut di dalam kitab Al-Barakah bahwa Allah Ta'ala memisahkan pada hari kiamat akan seorang hambanya, maka berat kejahatannya daripada kebajikannya, maka disuruh dengan dia kepada neraka. Maka apabila dibawanya dengan dia, maka firman Allah Ta'ala dari Jibril, dapatkan hambamu dan tanyakan akan dia, adakah dia duduk pada tempat Allah yang ada di dalam bumi, maka aku ampunkan dia dengan syafaat. Tidak baca bab Allah, bab penuntut ilmu boleh bersyafaat. Orang alim guru boleh bersyafaat kepada anak murid dia, walau selama-lama di dunia ini. Allah mati syahid, dia lebih bersyafaat dekat keluarga dia pun. Tapi orang alim, orang yang mengajari ilmu, dia boleh bersyafaat kepada anak murid dia 9 tahun. Oh ya, ada yang lain orang yang menuntut ilmu, orang dia belajar ilmu, dia menuntut ilmu, dia juga boleh bersyafaat orang yang tidak asing. Dan ada yang ini menyebut ada orang dia nak dihukumkan ke dalam api neraka, dan Allah kata cuba beri syafaat yang dia ada tak? Dia tinggal, dia berada di tempat Allah ni. Kalau ada, Allah kata akan ada syafaat. Maka bertanya Jibril, maka berkata dia tiada. Dia ni hidup dia. Mungkin semayang. Dia semayang dia diam, dia berokok, dia sejuk, dia duduk tak ayat awal. Tadi aktif. Apa dia? Dia semayang. Tahu semayang. Untuk ilmu dia tidak. Sebab tu ada orang dia belajar untuk review. Ada orang tanya, hukum kita belajar untuk review media sosial sama tak? Kita belajar macam mana? Faham ni orang kata, orang nak belajar bukan sekalipun, dia kena jaga adat. Boleh tak kita jaga adat itu? Kita tahu. Orang yang nak belajar secara live, siapa? Mesti dia menjaga adat. Macam mana kita belajar itu? Boleh tak kita belajar media sosial dengan cara lain? Okey. Tapi bahawa kita sama dengan percaya kita dan dapat tangan ilmu. Jadi macam kita semayang, kita boleh semayang juga. Itu saja. Jadi kita tanya Jibril, ada tak kita tidak ada orang alim? Ada. Dia duduk ke kiri semua ada. Macam kita baca hati-hati, orang pun sama orang. Cepat dia. Pak ni pun orang pun. Berkata Jibril. Dan berkata Jibril, hai tuanku, engkau yang lebih mengetahui tentang makhluk. Tapi Allah tunggu cara dia. Maka firman yang tanya akan dia ada dia kasih antara orang yang ada. Dia kasih dan tidak pernah. Dia tak tentu sekali. Tapi dia ada perasaan kasih. Sayang kepada orang lain. Kalau ada, Allah akan beri. Maka ditanya, maka berkata dia tiada. Tak ada. Dia yang Allah benci orang. Dia Allah benci orang. Maka firman yang tanya oleh Muhammad Jibril. Adakah dia duduk bersama-sama di dalam binatang serta orang lain sekali? Kalau tak satu ketika masih hidup dia makan satu binatang sekali Tuhan. Allah suruh Jibril tanya, cuba cek dalam kehidupannya. 60 tahun dia hidup, ada tak dia pernah duduk sekali makan dengan orang lain satu binatang? Kalau ada, Allah tak tahu sebab. Tak sebut cepat orang lain. Kamu benar. Itu dia kasih. Dia kena teruskan. Kalau ada tu, kelebihan. Maka ditanya, maka katanya tiada.
Hidup dia. Allah. Allah. Tak ada tempat orang yang ini berkata. Maka firmannya tanya kepada namanya dan bangsanya. Maka jika merupakan namanya dengan orang aneh, apa mungkin? Tanya belum akan berjumpa sekali itu cek nama. Ada tak nama disebut dalam Allah? Kalau ada, Allah kata sempurna. Ada sebab asal nama. Kan? Ini sedih dipaksa. Kawin ini pasti anak punya nama yang baik-baik. Antara nama yang baik-baik nama Nabi. Dan nama yang baik-baik nama Pak Ali. Nama para anak nama ini nama yang baik-baik. Ada orang dia hanya suka berkira nak cari nama mana baik. Hari ini kan, biasa orang perempuan nak cari nama mana baik. Dia dalam bahasa Arab, dia ada, dia panggil nama, dia ada bukan nama, tapi kita suka terjemah. Oh, kita tanya, tak ini makna nama dia. Dia terbaik, tapi kita pada hati. Antara nama, oh, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Syarif, sebagainya. Muhammad, Ahmad, sebagainya. Atau itu nama-nama orang soleh. Contohnya tadi Hasan al-Basri. Nama orang ni. Kata Allah cuba tengok ada nama dia muafakat sama dengan nama orang ni. Kalau ada, Allah Ta'ala akan ampunkan dia. Sebab syafaat. Kalau nama sama. Belajar tak pernah. Hidup sekali tak pernah. Kasih juga. Tapi kelebihannya ayah punya nama sama dengan nama ni. Maka ditanya, maka tiada muafakat dengan dia. Namun, lalu maka firmannya ayat ini hampir akan dia dengan tangannya dan dimasukkan ke surga. Tapi Allah kata ini ambil orang tadi, bawa dia keluarkan dia dengan neraka, masuk surga. Masuk surga. Maka bahawasanya adalah kasih atas orang seorang laki-laki dan adalah laki-laki itu kasih dia akan orang. Dia kasih dengan seorang sahabat, dia bersahabat dengan seorang lelaki yang sahabat ini kasih kepada orang lain. Walaupun dia benci dengan orang lain. Nak sebut apa Syekh Muhammad Ismail katanya sebab kita nak sebut kelebihan ilmu. Kelebihan ilmu yang melampaui daripada apa yang ada di dirinya. Maka diampunkan akan dia dengan bakat ni kan ya Allah semua kita selesai kita jadi kaitan dengan jihad dia kira dia dengan masuk bagi mau aku jual sudah mungkin terus kita hidayah dan sama kembali ada seorang murid. Dan bicara dalam bahasa Mesir tujuh ada daripada yang seperti Imam Ghazali ada seorang murid yang menuntut ilmu. Buat orang tidur dan bisa semua. Duduk lebar. Nama duduk lebar. Kamu tongkat dagu. Duduk lebar. Kita belajar. Duduk lebar. Duduk belakang.
belakang orang tu. Duduk dia lah. Ilmu itu dia macam binatang dia buat. Jadi kan dia sudah dengan pen, dengan kepala. Duduk dia dengan baik. Baik, saya ulang balik cerita lagi. Ada yang mau kita katakan. Kalau kita dari dalam makhluk itu kalau buku yang sama. Bukan kata yang dia datang di bagian yang mana pakai. Terus, jadi ini cuma orang terlengah dah. Tak tahu. Sebab dia tak beradab. Dan untuk itu dia syaratnya. Dan tanal ilma alladhi sittatin. Kata buku Imam Syafi'i dekat Imam Syafi'i. Buku Imam Syafi'i pesan dekat Imam Syafi'i dia kata dan tanal ilma alladhi sittatin. Tak akan dapat ilmu kalau kamu dalam ilmu. Melainkan ada 6 syarat. 6 syarat. Tak cukup 6 syarat lagi buku satu. Tak dapat. Inilah dalam ilmu. Ilmu tak dapat. Zakat sedih. Kau tadi semua sedih kata, apa sedih kata? Tidak elak. Kau tidak nak dapat. Tidak elak, tidak elak. Dia tidak elak. Kamu sedih ingat. Untuk tongkat belakang. Tongkat belakang, kuat-kuat. Tidak elak. Tidak elak. Yang pertama lihat pun. Jadi, kita semua ni nak masuk belajar sini, semua kena tunggu. Mana tunggu juga, kita maknanya, itu juga. Apa makna tunggu juga? Makna sudah ada syarat kamu, zakat. Pandai kan? Yang kedua, kata guru macam ni, kamu nak belajar. Kamu kena ada ilmu. Zakat, untuk di sini. Ilmu ni apa ilmu? Ustaz ni, tak mengajar ni, tak tengok ke depan awak ni. Tak dah tahu tak siapa yang akan dapat ilmu sebenarnya. Sebab syarat. Imam Waqid kata dekat Imam Syafi'i, ilmu yang kena ada ilmu. Kena keinginan nak belajar. Ustaz lagi tak tahu tak siapa yang akan dapat ilmu sebenarnya. Sebab kita tengok ada ilmu ke tak ada. Kita ada ilmu, tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Orang tak berfikir banyak. Itu mana tak ada ilmu. Ilmu ni mana? Tengoklah mana orang nak kata dulu. Allah nak kata apa yang nak langkah binatang. Dia ilmu. Mana itu? Itu ilmu. Orang ini boleh tak kita tengok orang ini kita bersembang kita balik kita dalam air ada orang lain dia ada pegang balik perkataan lain tunggu ni dia panggil Nelson sebab apa? Sebab dia memang begitu nak main dia pergi nak dapat ikan ada orang yang pergi nak ikan jadi bawa kata kait uang tak bawa boleh kan? Tak boleh
Belajar itu. Ni Ustaz Fatih terdengar dah. 500 orang ni apa yang ada? Sebab apa? Syarat itu kita tak ada. Kalau dapat ilmu, itu syaratnya. Tak ada klausul keinginan yang tinggi. Kamu untuk dapat ilmu, awak akan dapat. Jujurlah sekolah dengan baik. Yang ketiga, kena wakil wajihad. Kena istihad, kena sungguh. Kena sungguh. Imam Syafi'i kita ada dua orang kemudian. Satu hari. Imam Malik. Tegur dia. Sebab apa? Satu hari Imam Malik tak bawa kertas dengan pen. Dari kepala. Boleh tu. Boleh kata orang lain apa tu? Okey. Dia depan dia kata dia tahu kita main dia tidur. Guru dia kata kita sampai orang nak belajar apa dia mainkan. Mainkan kan. Maksud apa tadi? Mana pen? Mana pensel? Mana kertas? Macam pilih orang miskin. Hari itu kita tak ada kertas. Tak ada kertas. Cerita macam ini, setiap kali mohon dia suruh dia roti. Kertas, kertas roti kita simpan. Yang itu makan. Macam dia kata, aku tak ada kertas ni main itu. Dan kamu buat apa tadi? Aku beli hadis. Tulis ni apa? Tulis kita dapat. Tulis kita dapat jangan. Tulis ni apa? Tulis ni ini. Saya tak beli. Orang susah. Dia nak yakin dia tu. Kertas ada nak beli. Kamu boleh ke mana? Aku ambil air dia. Saya jalan dulu. Maka basuh kita Tuhan. Ketika basuh kita Tuhan, belum pergi. Hadis yang Puan Guru ajar tadi, yang aku cakap tadi, belum pergi. Meski ada syarat ada, ada kebaikan, ada usul, keinginan yang tinggi. Di mana? Istihad dengan itu. Kalau kita minta itu, lalu guru itu baca dengan sangat. Dia boleh baca satu huruf pun. Istihad. Ini syarat. Nanti insyaAllah ada waktu yang lain akan dikirkan. Nas. Fi'il. Sana dulu bersabi. Perlu. Kita bicara penting dalam ini. Kena istihad sekali. Nanti sana besar. Bawa bukunya dia tahu dah. Macam mana kajian ini akan dasar ini pun tahu. Lebihan. Dia kata tengok tadi. Dia kata tengok tadi. Baik. Ingat balik perintah lagu Ustaz baca. Kata Imam Al-Ghazali ada orang berilmu. Yang pertama apabila dia menemui guru dia, hendaklah dia memberi salam. Walaupun kita belajar dulu, awal-awal dulu, salam kita dah ada. Lain itu. Salam orang seorang beri kepada orang. Tapi apabila guru, kita murid, waktu kita ramai, kita bersalam. Orang naik kenderaan, beri salam kepada orang jalan. Tapi kalau pun kita naik kenderaan, kita naik kereta, kita jalan kaki, kita, anak murid, beri salam. Itu anak-anak. Anak-anak apa? Orang murid, hendaklah dia terlebih dahulu beri salam kepada walaupun menyalahi keadaan. Tuan, yang kedua, jangan banyak bercakap tiada waktu. Kita tak ada itu. Kita tengok ni. Jadi, kita dalam ni, kita akan tengok siapa kawan-kawan kita tak ada.
Simple. Dia simple nak belajar. Maka bila kita terkenal, kita tengok contoh kita kata Imam Ghazali kata, jangan baca ucapan apa. Tiba-tiba kalau dia kata, maknanya apa? Maknanya apa? Maknanya kalau kita nak jadi sahabat, apa itu? Kan kita jadi sahabat-sahabat yang baik. Tiba-tiba kita tengok, dia tak beranak, kita tak jadi sahabat. Maka kalau dengan dalam majlis dia begitu, nanti dengan kita lagi dia ada. Itu sipir. Sipir. Kalau kita tahu kata berdakwah. Jadi Imam Ghazali sebut ada kita nak kenal orang tu baik juga. Kita kadang-kadang mau macam ni jadi orang baik. Macam ni kita kenal sahabat yang baik. Ini kita contoh sahabat yang baik. Yang ketiga, jangan dia bercakap sebelum gurunya bertanya kepada dia. Jadi dia cakap. Kenapa? Itu ada dalam ilmu. Ada dalam ilmu. Yang keempat, jangan dia bertanya kepada gurunya sebelum dia minta ilmu. Jangan nak cakap, nak tanya kepada dia. Kadang-kadang kita kata guru kita, kita kadang-kadang tanya tak layak. Maknanya apa? Kita isi. Sebab apa? Sebab dia nak suruh kita dulu punya nak cakap. Jangan kita nak cakap, nak tanya yang ini. Itu ada. Jadi kalau kita nak kenal, saya maaf. Ini yang saya. Memang kita ada. Dengar. Kata itu. Mana yang jadi orang tu dengan kata-katanya akan melakukan. Yang kedua, jangan menyangkal terhadap kenyataan ini. Setelah kedua jadi, ada dengan mengajar kita mengatakan kamu tidak paham. Dengan itu dalam hal ini. Walaupun dua kali kita begitu, melihat saja paham ini. Itu pun adalah sebuah perkara yang detail. Yang ini jangan dia mengisyaratkan kepada gurunya dengan mengenai pendapatnya. Guru dia belajar, dia pada sini pada gurunya, lalu dia isyaratkan kita sebut. Tak boleh. Kata kita tengok Imam Syafi'i, dia belajar Quran. Buku di mazhab Maliki, Imam Malik, Muhammad Asy-Syafi'i, mazhab Hanafi. Dan Imam Syafi'i dia pandangkan ini. Tapi Imam Syafi'i dia tak ada. Walaupun dia menyerang pandangan sebanyak besar buku. Yang boleh dibuat mazhab. Beza. Dan yang ketujuh yang kita dah belajar, jangan dia berbisik-bisik dengan orang yang duduk di tepinya. Ini bawahnya tetu ni kan? Bawahnya tetu ni. Bawahnya kata jangan berbisik-bisik dengan orang yang duduk di tepinya ketika gurunya memberikan pelajaran. Wajib tegur. Yang ada kata bisik. Bisik mana? Ada yang bisik ganggu kepada yang ganggu orang lain, dia mengganggu pengajaran. Sebab apa? Guru dia katanya bisik. Dia kata cakap. Bisik pun tahu. Itu katanya salah. Imam Ghazali. Ini kalau kita nak dapat ilmu ni. Yang kita dah belajar dalam kitab bagaimana belajar kelebihan ilmu ni. Kita akan dapat memenuhi syarat sebagai seorang ilmu. Yang kelima, kita masuk. Kata Imam Ghazali, jangan dia berpaling ke kiri dan ke kanan.
di hadapan gurunya, tetapi hendaklah ia menunjukkan kepadanya dengan penuh tenang lagi beradab, seolah-olah dia sedang sembahyang. Untuk ilmu ni mulia dia macam mana sembahyang? Jadi boleh tak tanya dengan kawan-kawan? Tak tegur dia. Betul tak tegur dia? Boleh tak tanya dia? Boleh tak kita duduk belajar ilmu? Fisik kadang-kadang. Tengok di sana. Kiri kanan. Yang tunduk bukan tunduk hidup. Tunduk maknanya kita menundukkan, mendekatkan diri kita tahu. Bukan kita kalau kita angkat. Kita bisa tahu kita sembahyang. Kita sembahyang apa? Sembahyang itu benar. Mata tak ada pandang dulu. Kita sembahyang, mata kita pandang pada sujud kita. Sujud kita tuntut ilmu, mata kita pandang pada kita. Bergerak-gerak. Setengah hari yang lalu, gerak boleh. Kita jalan. Tak dulu belajar, saya dulu belajar asas. Saya dulu belajar asas. Belajar mana gerak, duduk macam hari lalu. Gerak. Gerak ada boleh. Tak semua dapat tahan belajar begini. Itu ada. Duduk ilmu. Tenang. Seolah-olah dia sedang sembahyang. Jadi belajar ni dengan sembahyang. Ada kan? Orang sembahyang, berapa ramai orang sembahyang, Allah tertipu. Siapa tertipu? Berapa ramai orang yang tertipu? Kerana sebenarnya tidak menjaga anak-anak tertipu. Si bebas. Jangan kerana sebenarnya tidak jaga anak-anak tertipu ni menyebabkan sesuatu yang mungkin dalam hati. Sedangkan kita sudah berada dalam majlis ini semua. Ini bahasa ada lagi 5 ada yang asas menguasai kita. Kalau kita balik kita contoh dia hanya itu. Ada orang betul. Saya baik itu kita punya tulisan. Murakaan pastikan setiap sebab satu yang bawa. Satu yang dia tak bawa. Tahu lupa apa? Kamu tak besar. Buku ini diwakafkan kepada setiap ada. Apa makna wakaf? Siapa satu yang baru hilang? Siapa satu yang kita ada? Wajib dijaga. Buku wakaf. Buku wakaf tahu ni. Buku wakaf untuk jadi mana-mana yang hilang. Dia tak jaga. Hilang sebab kelalaiannya. Dosa. Dosa. Wakaf. Balik cari. Yang tak ada, balik cari. Tanya orang. Kena ganti. Wajib ganti. Balik wakaf. Ganti. Dan yang ganti, jangan ganti selesai. Dia kena minta ampun. Sebab itu yang diwakaf. Ya, wakaf. Kita kena jaga, kita pelihara. Besok dia orang yang orang pandai. Kalau guna dalam ni, kena tengok pada tinggal dua lain. Boleh tak? Kita ada pakok boleh. Kecuali dah masuk makan.
Ingat, sama-sama. Buku wakaf yang kita baca itu wakaf. Pastinya jaga dia guna sampai kita tua ni. Satu hari nanti kita dah tua tak baca lah. Pindahkan kepada anak kita. Cucu kita. Kalau tak ada anak kita sampai dah ni, ini pada mana saja. Ingat cara-cara. Ya? Ini buku yang diwakaf. Jadi, sudah sekali lagi kita tanya semua orang. Tiap orang kenal. Satu yang bilang, yang kita tahu apa mana, belum masuk. Jadi, wajib. Dan dia. Wajib dan dia. Ya? Kita nak tengok muatan datang. Sebab benda ini semua yang kita belajar, kita tahu. Harus tak ada dulu. Pak kita sama. Ada gitu. Tapi besi dalam besi. Tapi ada topik. Topik. Tinggal topik. Apa yang kita katakan? Topik yang penting sama ada supaya kita kumpul. Atau bahkan kita katakan topik ini dulu kita tak salah. Boleh tak tahu. Apabila ada catatan, lalu kita jumpa dalam tajuk yang lain, diperbetulkan. Kita diperbetulkan kesilapan dulu ini. Itu maksudnya. Dia bukan mesti buku kita betul semua. Asal mesti. Nanti Allah akan menemukan buku yang lebih besar lagi. Yang lebih alim lagi. Lebih banyak lagi ilmu. Maka jangan murai. Apa yang terkesan di kita. Itu masuk. Ya. Okey, baik. Bersambung. Kita kita masuk ke beberapa ini. Kesuat yang kedua. Halaman yang ketiga. Tengok mana tengok. Tengok. Ada bangunan ada Tuhan. Di mana Allah diuji dari Bukan ingat ya. Setiap kali baca kamu duduk dengan Tuhan kita ada. Setiap kali tulis amal selesai. Mana-mana beras yang kita baca di hujung kita tanda dengan pen dan pensel disarat. Kemudian kami yang terakhir kita ada ni. Boleh? Ni pen kat bawah, pensel kat bawah. Boleh dapat itu lagi ni? Dia kena bawa. Kita mau belajar. Jangan robek ni. Robek di ujung. Tulis tarikh. Akhir Allah. Ya. Jumpa. Walau sallallahu alaihi ta'ala wa ta'ala bi-ulumihi billahi. Dan lagi firman Allah Ta'ala. Munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la tanasih. Baik, sekali lagi disebut di sini tentang sembahyang. Tapi apa? Kaitannya salat. Allah tadi maksudnya kembali kamu hai sekalian mukminin kepada Allah dan takut akan Dia dan dirikan oleh kamu akan sembahyang dan jangan ada kamu daripada orang yang musyrik. Baik. Apa makna ayat ini? Ayat kita berdoa bahawa kepada kita tentang sembahyang. Orang yang sembahyang yang diterima. Ada tiga perkara Allah nak pastikan supaya sembahyang kita diterima. Tapi kita kena untuk itu kan? Macam ini kita nak untuk itu tenang syarat. Sembahyang. Adakah kita untuk sholat kita akan terus sembahyang?
Nah, semayang, nak masuk semayang, ada orang saja. Ada kita yang kita bunyi di anda wa tahu yang tidak arti itu salah itu salah. Tidak dipenuhi bagi orang yang nak wala tahu dengan sedikit yang keempat yang dia dengan buang yang menjadi pemahaman. Maksudnya ini apa? Ini apa yang bunyi di dan apa maknanya di yang kembali kepada Allah. Jadi orang saya pendek ukuran tak ada duduk tidak tak lagi bukan ada paling uang pada kopi tak ukuran tak memenuhi yang lain. Bagaimana? Apa maknanya apa? Dipenting apa ini? Makna ini apa? Yaitu kembali kepada mana kita nak semayang? Kita nak semayang. Nak takbir Allah. First, kalau kamu yang kita dengar kembali kepada Allah. Apa makna ini? Saya dapat dari bawah ini yang kamu kosong. Kita kalau kita nak boleh dan belajar boleh kita apa maksud kembali kepada mati kembali kepada kau mati kepada Allah. Belum kira dengan apa pada kita ni pandang pada ina atau kembali kepada maksudnya apa? Tahu. Jadi sebelum kita nak semayang, sebelum kita takbir nak semayang, kita disuruh bertawaf. Maknanya kita akan jumpa beberapa hari lagi ada orang yang disebut satu-satu buat amalan melakukan sihir. Jumpa tukang ini apa namanya buatkan yang mahal. Kita akan jumpa nanti kata Allah tak terima soal. Allah tak terima. Tapi dia wajib semayang. Dia tidak wajib semayang. Tapi dia semayang. Kalau perintah dia semayang sampai sekarang, Allah. Saya kata itu sangat bila kita nak semayang. Kita tengok pendidik dan lain. Yang pertama, kamu kembali kepada Allah. Pandangan ini manusia kamu aikan taubat. Maka kita tengok ada orang ada dalam yang kita bersemayang istighfar. Bersemayang dalam keadaan istighfar maksudnya apa? Tidak. Tapi tawapan ini ada syarat. Tawapan dia ada 4 syarat. Ada 3 syarat. Kalau kita dengar dulu. Ada manusia tak boleh sesuai syarat. Kita bicara dengan sumpah Allah. Nak tawapan ini. Kita ada masalah. Yang kedua. Dan takwamu. Amal dan takwamu. Buat takwamu. Mereka bersemayang. Bertakwamu. Kamu takwa. Itu takwa sudah ada. Mana kita nak semayang? Dia kena takwa kepada Allah. Takwa kepada Allah. Imam Al-Ghazali disebut ta'arif takwa. Kita jumpa Sayyidina Ali kalau Allah disebut ta'arif takwa. Kita jumpa Sayyidina Muhammad tanya sama-sama lagi tanya apa itu takwa. Kita ada yang masyhur juga yang Imam disebut takwa ialah kita tunduk
khudu', dan tunduk dan patuh pada segala perintah Allah. Wajtinabun nawahi, dan kita menjauhi segala larangan Allah. Mana orang yang sayang lebih sebelum dia sayang, dia kena patuh pada perintah Allah. Jauh larangan. Itu maksudnya. Baik, kita lihat. Allah SWT. Allah SWT. Isa Allah, Isa Allah. Yang kita berada di dalam. Sebab ulama menyebut sama dengan hukum ada pengaruh. Maka sesuatu itu termasuk dalam perintah Tuhan. Maka sesuatu itu termasuk dalam perintah Tuhan. Jadi orang yang nak pergi sembahyang, bagaimana dia kena doa sama Allah, ya Allah, dan kena jawab Allah. Termasuk pada perkara yang Allah kena sembahyang. Jangan makan bawah. Lagi makan untuk sembahyang, makan bawah. Menuju ke bawah yang rendah. Maka tapi nanti sudah balik. Maka orang yang nak sembahyang yang diterima, dia sebelum nak masuk sembahyang, dia kena buat, dia pertama duduk elok, duduk elok, duduk elok. Sebab aku yang benda yang ini. Karena itu sembahyang kita takut. Dan yang ketiga, kata Allah, "Wa'aqimus shalah," dan hendaklah kamu dan artinya Allah salah yaitu mendatang dengannya atas wajah yang disuruh Allah. Maknanya kita kena sembahyang pada perintah Allah. Sebab itu wajib belajar sembahyang pada perintah Allah. Bukan kita sembahyang macam mana kita tengok. Ada orang yang tengok orang sembahyang kita pun sembahyang. Kita sembahyang ini. Bagaimana yang Allah suruh. Itu maksudnya Allah salah. Ada ulama kata maksudnya Allah salah ni. Waktu salah ni kita melaksanakan sembahyang dengan syarat yang cukup, pun yang sempurna, segala menyempurnakan segala kebutuhan sembahyang dan meninggalkan segala yang terlarang. Itu maksud Allah salah ini. Bukan melaksanakan. Dan lagi firman-Nya, baik sebagai catatan, abang sekali lagi karena semua bau. Kada seorang pun yang gagal. Catatan ini kalau bilang wajib bagi. Nak cari benda ni, usah dapat. Yang kedua, muhadharah sekali lagi. Sekarang tengok semua bawa buku catatan pelajar. Bukan buku tulis. Buku catatan pelajar. Setiap seorang akan. Dan catatan tersebut untuk muhadharah kita khusus bahagian. Jadi nanti kita